Sorotan Berita setakat jam 2 petang Isnin 26 Ogos 2024. Pasukan operasi mencari dan menyelamat menggunakan teknik flushing sehingga awal pagi tadi untuk mencari wanita warga India yang terjatuh akibat tanah jelus di Jalan Masjid India. Jabatan Perancangan Corporate Dewan Bandaraya Kuala Lumpur memaklumkan setakat ini mangsa masih belum dijumpai walaupun selepas dua kali teknik itu dilakukan sejak malam tadi. SAR hari keempat disambung hari ini. Selepas berjaya menetapkan rukun negara dibaca secara penuh di Dewan Rakyat pada setiap sesi pembukaan penggal Februari lalu, Kementerian Perpaduan Negara kini giat berusaha untuk memastikan lafaz rukun itu turut bergema di semua dun seluruh negara. Menterinya Aaron Agudagang berkata bukan itu sahaja, Kementerian juga sedang dalam usaha untuk 5 prinsip rukun beserta mukadimahnya dicetak pada layan pertama naskah Perlembagaan Persekutuan selain akan menyediakan modul kenegaraan dan jati diri bagi PLKN 3.0 yang dijadual bermula Jun 2025. Setiausaha Agung Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Fauzi Singgot menggesa Kementerian Pendidikan melibatkan guru dalam jawatan kuasa yang ditugaskan menggubal kurikulum kebangsaan. Fauzi berkata demikian mengulas kempen #UbahSegera yang dilancarkan aktivis pendidikan yang kecewa dengan kurikulum kebangsaan semasa yang dikatakan terlalu sukar untuk pelajar dan sistem penilaian bilik darjah yang dikatakan mengelirukan. Azmi Hassan daripada Akademi Nusantara dan Awang Azman Pawi dari Universiti Malaya melihat Pakatan Harapan masih memerlukan barisan nasional untuk membentuk kerajaan walaupun berdepan cita-cita UMNO untuk kembali menjadi parti dominan. Mereka mengulas kenyataan pengerusi PH Anwar Ibrahim bahawa rundingan kerjasama dengan BN bagi PRU16 masih terbuka. Rentetan ucapan beberapa pemimpin UMNO yang mahu parti itu kembali menjadi dominan ketika berucap di Perhimpunan Agung UMNO 2024 yang berakhir pada Sabtu. Demikian sorotan berita untuk petang ini. Untuk maklumat lanjut, layari FM dan ikuti kami di sini. Jumpa lagi 8 malam nanti.